Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abadika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abadika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abadika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Amma ba'du. Alhamdulillah, yang dikasihi dan dihormati para pentadbir Facebook Surau An-Nur Bandar Seremban Selatan, sahabat kami Tuan Haji Ramalan, dan sekalian para pencinta ilmu yang mengikuti kuliah-kuliah online yang dipancarkan melalui platform Facebook Surau An-Nur Bandar Seremban Selatan. Jadi alhamdulillah, pada kali ini kita dapat berjumpa lagi sekali lagi kita dapat berjumpa untuk kita berkongsi sedikit sebanyak daripada catatan yang telah dilakukan oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani dalam kitab Sairus Salikin juzuk ketiga. Jadi kita masih membicarakan berkaitan penerangan yang dibuat oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani yang diambil daripada kitab tuan gurunya sendiri, iaitu Syekh Abdul Samad, Syekh, ada kata Waliul Kamil, Syekh Muhammad Saman rahimahullahu ta'ala. Ada seorang wali Allah yang besar di zaman tersebut, Sidi Syekh Muhammad Saman. Jadi Sidi Syekh Muhammad Saman ada menulis dalam kitabnya yang bernama An-Nafhatul Ilahiyah fi suluki tariqatil Muhammadiyah, berkaitan ada sebahagian para masyaikh, guru-guru perjalanan ahli sufi yang mengamalkan tarekat khalwatiyah,
Jadi mereka ada membicarakan atau mentalkinkan, yakni mengajar kepada murid-murid mereka nama-nama Allah yang sesuai diamalkan dalam zikir mereka mengikut tahap-tahap nafsu. Ya, tapi dia kata sebelum ni sebahagian masyaikh yang bukan tarekat khalwatiyah, dia mengajar tiga sebutan zikir lah. Kan, bagi orang ini bukan tarekat khalwatiyah. Dia kata pertama la ilallah. Jadi orang yang dalam keadaan nafsu lawamah, kan, apa nafsu amarah, kan, dia kena zikir la ilaha illallah dalam permulaan lawamah, kan. Ini banyak zikir la ilaha illallah daripada amarah ke lawamah. Kemudian bila sampai dah kepada nafsu mulhamah, permulaan nafsu mulhamah, dia kena banyak zikir zikir Allah. Dan bila dia sampai kepada akhir nafsu mulhamah, dia zikir hu. Mengikut yang Allah Ta'ala buka pada dia orang lah. Okay lah. Tapi kalau tarekat khalwatiyah, sebagian masyaikh dia berbeza lah yang kita baca dulu. Nafsu amarah dengan la ilaha illallah, lawamah Allah. Nafsu sampai kepada nafsu mulhamah, zikir hu. Nafsu mutmainah, zikir dengan hak. Jadi benda perkara ni semua ni ada dia punya tujuan dia. Kalau zikir hu ataupun Allah. Kalau la ilaha illallah tu nak buangkan syirik tu. Bila zikir Allah nak tahqiq dengan tauhid af'al, mentauhidkan perbuatan Allah sahaja. Zikir hu supaya sampai kepada tauhid asma'. Dia melihat sesuatu dalam alam yang maujud ini adalah menzahirkan nama-nama Allah yang 99. Kalau zikir dengan hak tu supaya dia sampai kepada darjah tauhid sifat, kan, sebab supaya dia bertambah tahqiq, mantap. Hakikat sebenar yang bersifat dengan yang hidup hanya Allah. Hakikat yang bersifat dengan yang mengetahui hanya Allah. Hakikat yang bersifat dengan berkehendak hanya Allah. Mendengar hanya Allah, kan, hakikat lah. Zikir hak itu bagi nafsu mutmainah. Jadi sekarang kita masuk pula kali ini, apakah perbicaraan para masyaikh, sebagian masyaikh tarekat khalwatiyah, nafsu radiyah, mardiyah dan kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini, amin. Dan adalah mereka itu, yakni sebahagian daripada masyaikh tarekat khalwatiyah, memberi talqin. Talqin ni mengajarlah. Dia sebut, maka murid tu dengar dan murid ikut. Itu talqin. Bukanlah mengambil zikir tu daripada pandai-pandai sendiri. Mana ada dia punya pengajar dia. Ada dia punya sanad silsilahnya. Bukan talqin atas kubur je. Mana talqin atas kubur tu nak mengajar si mayat, kan. Mudah-mudahan dia dapat manfaat. Dan juga supaya orang yang dengar apa yang dikatakan oleh juru talqin tadi di kubur tu, orang yang hidup pun dapat kesedaran, keinsafan. Mudah-mudahan bermanfaat lah. Jadi kita tak nak bahas lah segi hukum talqin tu, kan. Jadi secara umumnya dalam kitab-kitab fiqh yang saya mengaji, talqin mayat di kubur tu adalah sunat sahajalah. Tapi talqin yang utamanya sebelum dia mati tu, kan, sebelum dia mati tu ajar disebut la ilaha illallah waktu dia sakarah tu, kan. Kalau dia rajin sebut la ilaha illallah waktu sihat, insya-Allah mudahlah dia. Ini semua jalan lah, jalan cara kita nak dapat ni. Nak dapat
supaya kita mati dengan membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Jadi disusun oleh sebahagian para masyaikh tarekat khalwatiyah, apa wirid-wirid yang sesuai, zikir yang sesuai mengikut tahap nafsu masing-masing. Okey, jadi saya ulang baliklah, sambung balik. Dan adalah mereka itu, yakni sebahagian para masyaikh tarekat khalwatiyah, memberi talqin akan murid mereka itu, padahal ia, yakni murid tadi, murid mereka, di dalam nafsu radiyah itu, dengan hayyun, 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 supaya sampai ia murid tadi kepada tauhid zat, mentauhidkan zat Allah. Dengan tauhid zat, zat tu dirilah. Nah, itu zat, yakni la mawjuda illallah, yakni tiada yang maujud, tiada yang sebenar-benar ada pada hakikat itu melainkan wujud Allah Ta'ala. Jadi selain daripada Allah Ta'ala tidak wujud. Tidak wujud di dalam musyahadah mereka. Walaupun wujud dari segi zahir, tapi bagi orang yang sampai kepada darjah nafsu radiyah, mereka ni dalam tarekat khalwatiyah hendaklah banyak berzikir dengan nama Allah Hayyun, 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 supaya mereka tembus pandangan mata hatinya melihat yang wujud, sebenar-benar wujud hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segi pandangan hakikat, tapi pandangan zahiriah memanglah makhluk ni wujud. Memang makhluk ni wujud. Tapi sebab tu nama dinamakan juga ilmu tasawuf ini ilmu batin, ilmu hakikat. Nak dapatkan hakikat tu lah, merasai hakikat yang sebenarnya. Tapi benda ni bukan dengan cakap-cakap, dia ada proses-proses dia. Inilah proses-proses yang kita baca dalam kitab ni, yang Syekh Abdul Samad Falimbadi tulis, untuk seseorang itu sampai kepada hakikat dan ma'rifat. Dan adalah mereka itu, yakni sebahagian para masyaikh tarikat khalwatiyah, memberi talqin akan murid itu, padahal ia murid tadi di dalam nafsul mardiyah. Tadi radiyah, ini mardiyah pula. Dengan berzikir nama Allah Qayyum, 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 supaya sampai ia kepada maqam al-baqa'u billah. Baqa' ni kekal lah dia dengan Allah Ta'ala. Jadi baqa' ni artinya kekal. Kekal kan? Kekal macam mana? Mata hatinya tu lah. Ini semua berkaitan dengan mata hati. Bersihnya mata hati melalui proses-proses yang tertentu dia akan sampailah. Jadi sebelum dapat baqa' dia fana' dulu. Fana' tu kalau secara basic lah kita ambil yang asas kan. Jadi basic tu yang asasnya maknanya dia bersungguh-sungguh bermujahadah dengan zikir dan riadah, ini latihan-latihan tertentu untuk menghilangkan fana' tu, hilanglah dalam diri dia segala sifat-sifat yang dicela, sifat mazmumah. Bila hilang sifat mazmumah tu, prosesnya melalui zikir dan riadah di bawah asuhan seorang syekh yang mursyid atau syekh murabbi yang kamil, yang layak, yang kamil lah. Itu yang terbaik, dapat guru yang kamil. Jadi itu dia nama fana', dihilangkan. Kemudian bila dia dah hilang segala sifat tu, maka akan datanglah dalam dirinya sifat-sifat mahmudah. Bila ada sifat mahmudah, maka kekallah dia bersama Allah. Seperti innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Innallaha ma'al muhsinin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang buat kebaikan, muhsinin, ihsan.
Jadi itu sebagai tafsiran pada ulama sufi. Mana baqa tu kekal lah. Kekal dengan Allah. Ataupun kalau Tok Guru saya bagi contoh, macam mana fana, macam mana baqa. Fana tu seperti kita mencampakkan, mencurahkan satu gayung atau satu cetong air ke dalam lautan Atlantik, Pasifik. Campak, curah. Tak apa laut Selat Melaka pun tak apalah. Campak, tuang satu bekas air dalam. Jadi akhirnya air yang kita tuang tadi, yang satu gayung tu, air kopi ke teh ke apa ke, campak air mineral ke, tuang dalam laut Atlantik, Pasifik, tak kira lah. Laut Selat Melaka pun tak apa kan. Jadi bila kita tuang tu, air yang kita tuang tu hilang. Tak ada. Hilanglah air tadi tu di dalam air laut. Air yang kita tuang tu hilang dalam air laut. Tapi sebenarnya ada. Tapi nak cari tak jumpa. Ataupun dia kata sepotong kayu yang ditawak, tahu bahasa dia orang lah, dibuang, dilempar ke dalam laut. Lama kelamaan, makan tahun, akhirnya lama kayu tereput, hancur lebur dalam laut tu. Tak dapat cari lagi. Mana proses hilang tadi tu dia panggil fana. Kemudian dah hilang, tak ada dia, tak jumpa, dia panggil baqa. Dia kata fana'ul fana'. Fana' dalam fana'. Tak ada lah. Mana ini syuhud. Seseorang itu punya mata hati syuhudnya sampai ke darjah tersebutlah. Mana sentiasa bersama Allah. Tapi nak dapat tu kena hilang sifat mazmumah dululah. Nak sifat sombong, takabur, riak, ujub, baru datang baqa' tu. Kalau tak masuk alam baqa' ialah bawa penyakit hati tu. Alam baqa' kan. Gitulah, ini sebahagian tafsiran para ulama sufi. Dia letak baqa' mana kekal bersama Allah. Kan? Seperti air yang dalam batang kayu, batang pokok kan. Bersatu. Bukanlah bersatu zat kita dengan zat Allah, itu mustahil. Ini mana tumpuannya, kan? Tauhidnya, tawajuhnya, musyahadahnya, muraqabahnya yang sampai ke peringkat kekal, berkekalan. Dia tak nampak, tak rasa dirinya ada lagi. Yang ada sebenarnya Allah Ta'ala, kan? Dirinya tak boleh beri kesan, manfaat, mudarat dan sebagainya. Itu sebahagianlah makna kita faham secara asas berkaitan dengan baqa' dan fana'. Tapi nak dapat baqa' dia kena fana' dulu. Mana fana' hilanglah diri dia. Dia dah membuat tumpuan pada Allah. Daripada sifat-sifat mazmumah tadi hilang. Dan adalah mereka itu, jadi untuk nafsu mardiyah dia dikir qayyum supaya sampai kepada maqam al-baqa' billah. Dan adalah mereka itu, yakni para masyaikh tarikat khalwatiyah, memberi talqin akan murid itu, padahal ia di dalam nafsul kamilah dengan qahar. Qahar ni nama Allah, kan, yang menunjukkan kekerasan. Ya qahar, ya jabbar. Qahar keras, kekerasan Allah. Palestin sampai sekarang kan tak boleh orang Islam dapat. Itu qahar Tuhan. Kena Covid tak boleh masuk umrah, nak masuk pula katanya umur 50 ke atas tak boleh sementara ada Covid ni. Dia adalah itu mana qahar Tuhan. Qahar, kekerasan Allah. Kan, mati kena tembak, kan, tembak dibakar pula, dan sebagainya. Kecil-kecil lagi dah sakit jantung, bayi-bayi pun, itu qahar Tuhan. Batang Covid, orang kena buang kerja, dan susah nak cari pendapatan, dah tak ada. Itu qahar, kekerasan. Tapi dalam kekerasan Allah ada latif. Itulah. Jadi dia zikir dengan qahar, ataupun ya qahar, ya qahar.
Sesetengah tarik dia sebut Ya Latif, Ya Latif, Ya Hayyun, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Adalah dia tambah huruf nida, ni huruf seruan. Ya. Supaya sampai ia kepada maqam wali Allah yang kamil lagi mukammal. Jadi orang yang nafsul kamilah, dia zikir kohar-kohar mengikut pandangan sebagian guru-guru tarekat khalwatiyah, supaya dia sampai kepada maqam, yakni kedudukan wali Allah. Kita dah baca dah, wa mutmainah tu wali dah. Tapi ni maqam yang lebih tinggi. Wali Allah yang kamil lagi mukammal, yang sempurna lagi disempurnakan. Sempurna macam mana? Kata almarhum Tok Guru Kabi, insan kamil adalah manusia yang telah hilang daripada dirinya sifat-sifat kebinatangan. Lalu dia bersifat seperti sifat kemalaikatan, tetapi menjalani kehidupan manusia. Itu dipanggil insan kamil. Dia tak ada sifat-sifat haywaniah lagi. Dan dia bersifat seperti sifat kemalaikatan yang tak derhaka Allah, tak ada tomak, tak ada dengki, tak ada sifat-sifat mazmumah tu lah kita kata. Tetapi dia menjalani sifat manusia. Dia makan, dia minum, dia tidur, dia berkahwin, dia bekerja, dia berniaga, dia berurusan muamalat bersama manusia. Tapi jiwa dia, jiwa malaikat. Dia jiwa para malaikat. Dia bukan jiwa macam kita ni. Jiwa haiwan. Wallahu a'lam lah. Dan al-faqir ila Allah, yakni orang yang berhajat kepada Allah Ta'ala. Siapa dia? Abdul Samad Al-Falimbani, yang menterjemahkan akan kitab Sairus Salikin ila Ibadati Rabbil Alamin. Ini pengarang ni lah, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ni. Dia mengarang kitab ni. Dia kata telah mengambil ia Syekh Abdul Samad Falimbani akan zikir segala asma', ini nama-nama Allah yang 7 ini. Mana zikir la ilaha illallah yang pertama, zikir apa lagi, Allah yang kedua, zikir hu peringkat yang ketiga, zikir hak peringkat yang keempat, zikir hayyun kan, peringkat yang kelima, zikir qayyum peringkat yang keenam, dan zikir qahar nama Allah tu. Dia kata 7 peringkat ni, 7 nama-nama Allah bentuk zikir, segala kalimah-kalimah zikir ni, asma Allah yang 7 ini, daripada wali Allah yang kamil lagi mukammal, kutubuz zaman, kutub bagi zaman tersebut. Kutub ni teraslah. Wali kutub ni kalau mengikut ulama sufi, dia ada 4 orang. Dan ada 4 orang. Salah seorang daripada kutub tersebut berpangkat kutubul aqtab, mana kutub bagi segala kutub, ataupun dipanggil gaus. Jadi kutubuz zaman Syekhuna, guru kami Sidi Al-Syekh Muhammad bin Syekh Abdul Karim As-Saman, ataupun kita panggil Syekh Muhammad Saman. Nafa'anallahu bihi wal muslimin. Semoga kami Allah Ta'ala bagi manfaat dengannya, dengan Sidi Syekh, keberkatan Sidi Syekh Muhammad Saman ni, dan juga sekalian muslimin pun mendapat keberkatan, manfaat daripada Sidi Syekh Muhammad Saman. Falillahil hamdu, maka tetaplah bagi Allah memiliki kepujian, wasyukru, dan bagi Allah lah milik syukur. Syukur itu milik Allah. Wallahul hadi ila sawa'id tariq, dan Allah sajalah yang memberi petunjuk kepada jalan yang betul, dan jalan yang lurus. Itulah kata-kata Syekh Muhammad Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Jadi maknanya dia ni memang orang yang ada pengalaman lah. Syekh Muhammad Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ni, dia berpengalaman membuat zikir-zikir ni. Sebab guru dia Syekh Abdul Karim Syekh Muhammad bin Syekh Abdul Karim Saman ni, dia juga membawa sebagian wirid-wirid tarekat khalwatiyah. Tapi dia lebih terkenal dengan bawa dinamakan perjalanan Syekh Muhammad Samad, Syekh Muhammad bin Syekh Abdul Karim ni dengan tarekat Samaniyah. Tarekat Samaniyah.
Jadi begitulah yang boleh kita kongsi pada sesi kali ini. Jadi mudah-mudahan kita mendapat sedikit pencerahan. Jadi walaupun begitu, kita benda ni kalau kita ada guru yang mursyid atau guru yang murabi, kita ikut sajalah susunan zikir yang telah ditalqin, yang disusun oleh guru mursyid masing-masing lah. Ini dia nak cerita tentang zikir ni ada dia punya jurulatih dia. Nak main bola mesti ada jurulatih. Nak main badminton baru dia berjaya. Apatah kita nak jadi ahli zikir, mesti ada jurulatih. Dan jurulatih tu tentulah dia telah menjalani proses-proses zikir. Dia tak pandai main badminton, dia tak pernah masuk pertandingan badminton kan, tiba-tiba kita nak lantik dia jadi jurulatih. Lingkup lah. Dan ada pun bagi orang kan yang tidak ada berjumpa, Allah belum takdirkan lagi berjumpa dengan guru yang mursyid atau guru yang murabi, jadi mereka ni hendaklah memperbanyakkan amalan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ada guru pun kena banyak selawat juga. Jadi bagi orang yang tak ada guru tu, dia permulaan dia kena banyak selawat lah. Jadi dengan selawat tersebut akan memberi pancaran nur. Nur selawat itu, nur Muhammad SAW itu akan memancar, mengasuh dia, mentarbiah dia sedikit demi sedikit, setangga demi setangga. InsyaAllah dengan keberkatan dia berselawat tersebut, lambat atau cepat kan, maka dia pasti juga akan mendapat bimbingan daripada guru mursyid atau murabi kan. Itu cubalah dengan selawat. Itu sajalah yang boleh saya kongsi ala qadar pada sesi kali ini. Mudah-mudahan mendapat manfaat. Saya mohon maaf dalam bentuk penyampaian yang ada terkasar bahasa, tersentuh mana pihak dan peribadi. Segala kebaikan dan manfaat itu semata-mata anugerah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita dengan keberkatan junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keberkatan para sahabat baginda, keberkatan para awliya Allah qaddasallahu sirrahum, keberkatan para ulama yang berkhidmat dengan agama secara ikhlas dan jujur. Lebih-lebih lagi dengan keberkatan yang saya kasihi dan sanjungi almarhum tuan guru saya, tok-tok guru saya, guru-guru yang mendidik saya, dan juga dengan keberkatan yang yang kita cintai semua. Ini keberkatan doa-doa ibu dan ayah kita yang mendoakan kebaikan untuk kita, dan sekalian keberkatan muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat. Syaulillahi lahu wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.